warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruhu wa natubu ilayh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu falan tajida lahu waliyyan murshida. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا وحبيبنا المصطفى محمد وعلى آله وأصحابه المجاهدين الصادقين المؤمنين المحتسبين الذين قال لهم ان الذين قال لهم الناس ان الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم ايمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل رضي الله عنهم وارضاهم اجمعين اما بعد اوصيكم واياي بتقوى الله عز وجل فقد فاز المتقون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Sidang Jumat yang dihormati sekalian, syukurlah kita kepada Allah Subhanahu wa taala yang Allah bawa kita sampai kepada separuh Ramadan al-Mubarak, setengah bulan Ramadan yang kita lalu. Ada setengah lagi yang kita akan lalu. Bertakwalah kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan sebenar takwa kepadanya.
Jangan kita tinggal dunia ini kecuali dalam keadaan seorang Muslim yang sempurna. Sina Jumaat yang dihormati sekalian, Allah subhanahu wa ta'ala hadiahkan Ramadan al-Mubarak ini kepada kita orang Islam, orang mukmin. Dalam masa sebulan ini Tuhan nak ujikan kita. Allah ya tetap sabrau. Wa rau pen kon ti mi kwam yam kreng ta Allah mak noy kai nai. Tuhan nak uji kita, kata ketakwaan kita kepada Allah subhanahu wa ta'ala setakat mana. Dengan sebab tu Allah ujikan beberapa perkara kepada kita dalam bulan Ramadan al-Mubarak ini. Tuhan raya pada kita kata wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha samawati wal ardu iddat lil muttaqin. Tuhan suruh kita berlomba. Bulan Ramadan ni bulan barakah, bulan yang maghfirah, keampunan daripada Allah subhanahu wa ta'ala, bulan yang Tuhan bagi rahmat kepada kita, bulan yang nak itqu minan nar, Tuhan nak merdekakan kita daripada api neraka. Cahai rau pun cak fainaru dengan haikan hai apai cak Allah subhanahu wa ta'ala, dengan rahmat cak Allah subhanahu wa ta'ala. Lekor pen duan ti Allah tongkar ti cak hai rau pun cak fainaru. Dengan tu Tuhan suruh kita berlomba wasari'u ila maghfiratin min rabbikum. Hai rau kankan berlomba. Bila berlomba saat itu dia ada ketika Tuhan letak si ada. Kena masuk ketika Tuhan. Kalau kita berlomba salah dengan ketika, salah dengan cara-cara yang Tuhan atur mengikut sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, apa amalan kita? Saya tak ada awak kira walau banyak sekalipun. Bak kita tu baik nak krok. Tu baik luar daripada ketika. Tak kira. Kita nak berdewa apa utih pun. Tapi bila kita duduk luar ketika ni, salah dengan naunai dia. Salah dengan cara-cara yang Tuhan atur kepada kita. Saja. Eh? Tuhan nak beri kita jingpau. We kena mengikut ketika Tuhan letak pada kita. Dengan hati yang ikhlas kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Syarat Tuhan nak terima. Syarat Tuhan nak terima amalan kita kena ikhlas kepada Allah SWT. La syarikalah, tidak sekutu dengan yang lain. Nah, hai rabbari sucai ta Allah SWT. Nan ke ketika ti Allah hai kat berau naka bittiba'i sunnati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Jatuh tam neu tang ti Nabi kong rau dai patibat wai. Nabi puasa balah mana, Nabi salat balah mana, Nabi sedekah balah mana, Nabi sahur balah mana, Nabi iftar balah mana. Tong tam ketika ti Nabi hai tu ayang kat berawai. Ngaturuk. Nah, hak Nabi buat contoh teladan kepada kita. Barulah Tuhan ambil kira kata kita masuk dalam orang kengkan. Tuhan buka seluah-luah jalan kepada umat Islam, kepada orang mukmin. Ramadan ni Tuhan wi nampak manusia ni pau kepada syurga Allah SWT. Sebab Tuhan wi puasa pada kita ni la'allakum tattaqun. Tuhan buat bagi orang panggil alat dalam nak uji. Nah, upakon ti Allah SWT tongkan cak pamben rau hai rau siam kutiba alaikumus siam. Nah, hai rau tu sin ot bagi kita puasa. Nak tengok siam kita itu menjadi orang yang la'allakum tattaqun, bertakwa kepada Allah SWT dengan sepenuh-penuhnya. Saya buka jalan kita, pau buka pintu syurga we nampak. Bagi orang mukmin dia nampak babu rayyan untuk orang siam, untuk orang puasa. Nampak dengan mata hati dia. Temewa rau mai sama cak monghin sawan duai saita kong rau. Tapi kita sama cak hen sawan duai iman kong rau duai hati kong rau.
dengan hati kita. Itu hak besar sekalinya. Tuhan buka dah futihat abwabul jannah, dibukakan pintu-pintu syurga. Tuhan tak sewi kita tengok nak katuk segala pintu neraka. Ghuliqat abwabun nar. Tuhan katuk segala pintu neraka, tak sewi mari ganggu hati orang mukmin. Mai tong pai pai lahen, mai tong pai du. Nah, pintu neruk sewi tengok. So, pau kita jalan betul pergi pada patu sawan. Bila siratil mustaqim pada jalan yang lurus. Jalan itu hawi, atur pada kita. Patu pula, igak habis orang yang ganggu-ganggu tengah jalan. Gulikot, mana? Sufidat asyayatin. Katuk itu, neraka dah. Nak ganggukan hati kita. Gulikot, abwa benar. Sufidat asyayatin pula. Itu hekat. Iga abih gari abih orang dak wak ganggu eh. Tengah jalan tu orang dak heret kita pergi kau tu pergi kau ni syaitan tu hai gari belakang dah igak belakang dah. Nah ayat katanya sentang hok kita kengkan ni tu hai duduk jaga. Kuam be proi kon sentang ni tu hai jaga abih semua dah. Igak segala gak ngaru ada ganggu tengah jalan. Jadi nak ayat katanya penuh. Nah Tuhan duduk jaga, duduk tengok nabi kita saat ni tu dapat orang panggil jalan dengan sungguh bulan Ramadan Mubarak ni. Baca Quran pun dengan sungguh, semaya dengan sungguh, puasa pun dengan sungguh, bukan pasal main-main tak. Buat baik pun sungguh, sedekah pun sungguh. Kita duduk orang panggil kerentang dah ni. Perjalanan kita ni, duduk berlomba kita ni, kalau kamu langkengkan, teng kerentang dah kita ni. Nak masuk kong sutai dia panggil. Nak masuk dia panggil. Nah, 10 awakhir min Ramadan dah. Tuhan uji kita dengan segala-gala toksok. Kita saat ni tu. Dengan sebab tu Tuhan royak kata, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah tak ganti dia toksok. Warau kerai naik bandar fok kun tang lai di pen kun ti. Nah, mi aman tidi. Sebaik-baik amal kan katam tidi tisut saya nak tengok situ. Nah tak saya bangin buat cuai-cuai buat ikut saya tak tahu apa semaya apa ikut saya baca Quran apa ikut saya puasa apa ikut saya tak saya saya nak tengok hak mana orang paling molek sekali. Allah cakap lihat kun tidi tisut orang mu'min hak molek sekali orang masuk tasjin. Masuk orang panggil long tabian kau kengkan ni Allah cak lihat kon tidi tisu orang yang molek sekali. Sebab tu kita kena khabar hak proses sekalinya tuai sendiri tak khabar kata setengah tengah-tengah duduk berlomba tidur tak ramai ucap tuan eh wah rau kamlang kengkan you ni tak se baca Quran apa tak se sadakah apa tak se semaya apa tak se nak tidur semata. Sebab dia tak faham kata diri dia tengah-tengah duduk dalam berlomba, kengkan. Itu yang bimbang sekali umat Islam sekarang ni. Nah, bila dia khabar tu dia kata kengkan ni tidur sikit je, tak banyak. Macam kita tengok sahabat-sahabat Nabi. Tengok apa panggil imam-imam, Imam Syafi'i rahimahullah ta'ala. Apa boleh dia baca Quran boleh dua kali khotbah dalam bulan dalam satu hari bulan Ramadan. Bulan biasa ni baca sekali khotbah Quran sehari-hari itu bukan sebulan sehari-hari. Tapi Ramadan ni dia tahu kata dia tengah kengkan ni tak leh lah mana ni. Nah kena wak diri dia ni boleh baca Quran dua kali khotbah sehari. Tawan ni Quran Al-Quran 60 juz. Pak kau ruah tu eng kamlang kengkan you. Dia peh dia tahu. Tidur tak banyak lah usaha lah. Orang nak masuk masuk dalam orang duduk lebih-lebih peksa dengan kat tuan ti rau naik senam sok ni rau main kelah ti jat non naik hong sok wailah mi tau rai rau cai wailah sik kong rau hang bot naga wui masuk pada kita tiga je hai sok dua ha chumbong hai rau sok rau main kelah ti jat non naik hong sok tulis mata tulis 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 dalam bilik sok lima je penuh masuk.
Harap pada kita. Ni Allah yang kat berau ni belan deng dengan penuh masa kita dengan kebaikan. Tidur pun nak tidurlah baik. Tinggal habis segala orang panggil jenis-jenis. Ada main pasang nah Facebook, main gapo segala ugi masa tak nak tahu gapo tu, tinggal habis. Nah, duduk dengan Quran, duduk dengan zikrullah, mengingati pada Allah SWT. Bisa weh habis. Sekurang-kurang so tak ada weh habis sekali khotbah Quran bulan Ramadan ni. Selemah-lemah iman kita dah tu. Kalau tak ada, kalau tak habis satu kali khotbah Quran ni, tak tahu nak kata nak duduk mana kita ni si Allah SWT. Mai ruwara cak yucut nai nai mumong kong Allah SWT. Quran mai khatam mai te krang dio nai nai bulan Ramadan. Nong mai ruwara cak yucut nai. Tak tahu duk nambu berapa dalam lombok. Mai ruwara rau dai ti tau rai, tak tahu lah. Ah tu kena jaga di kita masing-masing. Jaga ketika. Nah dalam orang panggil bulan Ramadan saat ni tu. Sahur kena niat malak. Kita bangun waktu sahur bukan kita bangun kerana lapar saja dak. Sebab waktu tu biasa kita tak makan. Kalau waktu biasa ni orang suruh kita makan waktu tak set, tak set, tak berasa nak makan. Ya sebab kita biasa makan pagi, sahur ni bukan waktu makan lagi. Tapi kita bangun makan ni kerana Allah SWT. Nawaitu malak, niat malak. Bangun kerana Allah SWT. Tak lalu setara mana kena makan buah tamam, boleh sebiji, dua, tiga biji, kemudian air dan sebagainya. Sutrik, air. Jadi nak ayat katanya, kita yakin kata waktu tu, mengikut hadis Nabi kata, Inna Allah wa malaikatahu yusalluna alal mutasahhirin. Sesungguhnya Allah Subhanahu SWT, dan malaikat-malaikat duk selawat ke atas orang makan sahur. Perhatian malaikat main keliling orang makan sahur. Duk doa pada Allah SWT supaya Tuhan waktu rahmat turun barakah kepada orang makan sahur. Allah waktu rahmat dah, turun barakah dah kepada orang makan sahur. Tapi hajak para malaikat pula tolong doa wik dia supaya Allah boleh tambah lagi barakah, tambah lagi orang panggil rahmat. Nah daripada Allah Subhanahu taala. Sebab tu Nabi kata inna sahur barakah. Sahur ni barakah walaupun setengah air. Kita kena duduk situ bukannya bangun kerana lapar kerana gapo tu dak. Patu pula serta nak makan sahur ni kena istighfar banyak sebab kita duduk lama wasari'u ila maghfirah. Yang Allah SWT ayat kata wabil ashari hum yastaghfirun. Pada waktu sahur tu orang mukmin orang duduk lama ni nah, orang okay, masuk dalam belombor tu hai catat nama dia. Masuk dalam belombor orang mukmin ni kena pakai istighfar banyak pada ketika tu. Sebab tu hai royak sendiri dalam Quran, wa bil asharihum yastaghfirun. Pada waktu sahur mereka itu pakai ada istighfar pada Allah. Minta keampunan daripada Allah. Bila tu hai suruh kita minta apa ke dia, tu hai nak uilah tu. Nah, pahalah kita. Mintalah. Bila Tuhan suruh minta, kita minta Tuhan wui kita. Bila dapat keampunan daripada Allah SWT, itulah syarat kita boleh masuk syurga. Sebab kalau kita tip kadi kap Allah SWT tu mewan dengan kadi ramai sama macam kau sawan dah. Kita lekat satu kadi dengan Allah. Akan masuk neraka kalau Tuhan tak ampun dosa kita. Tak boleh nak masuk syurga. Kalau amal banyak setara mana, amal banyak tapi lekat satu kadi dengan Tuhan, Tuhan tak ampun. Masuk neraka juga. Tak boleh masuk syurga. Kena dapat keampunan ke semuanya dosa-dosa kita. Mai lia mai te kadi dia kat Allah SWT rautung sama je kau sawan dah. Oh, ni satu benda yang kita mesti kena pakai tahu benda belah ni. Nah, kemudian siam kita ni kena puasa malam man sama Ramadan imanan wa ihtisaba ghufir lahu ma taqaddam dzambi. Keampunan juga. Pia yang puasa saat ni tu hati dia ikhlas pada Allah SWT nak pahala pada Tuhan ya. Sebab tak usah kacau dia mikir nak pahala pada orang lain. Nak buat orang lain, orang ni puji orang ni. Nak buat orang ni kata kita baik, gapa dia semua. Tak usah ada niat lah sebab orang tu tak ada boleh beri pahala pada kita. Segala makhlukat. Nah, semua makhluk Tuhan ni. Sama ada dia tamnen tinggi sekali dunia sekalipun. Orang mulia sekali dunia sekalipun. Dia tak boleh beri pahala kita. Orang boleh beri pahala kita tu hai sorang. Sebab tu rasa kacau ada niat nak orang lain beri pahala. Rasa kacau niat nak buatkan orang tu kan orang ni. Sebab tak boleh beri gapa pada kita.
Hak boleh bagi pada kita ialah wallah wahdahu la syarika lah. Tu hasa ya. Sebab tu kita kena nawaitu malak, niat kita nak pahala daripada Allah SWT, nak ganjaran daripada Allah. Carap kongkuan cak Allah SWT, carap pola bun cak Allah SWT. Banyak orang tambun, tambun kerana ia tu, tambun kerana ia ni, tambun yang dia tak pola bun mai dai. Pro arai, pro ramai dai tambun pro Allah SWT. Orang buka Islam ni tambun mak banyak. Pai tamai, pai tam arai, pai ti nai, ma tambun. Tambun yang dia tak pola bun cak dai rap mai. Rau rap mai dai. Ta ra tambun pai tam pua kun uen mai dai, tam pua Allah SWT. Sebab tu hal yang boleh wui nah pahala bagi kita, tak boleh hal lain. Sebab tu kita orang mukmin ni kena pahalah, kata kita saat ni tu buat gapo-gapo hanya kerana Allah Subhanahu wa taala. Kemudian pula siam kita ni bukan puasa buat makan minum saja dak. Sebab tu Ali bin Abi Talib kata, laisa siam bukan puasa ni al-imsak anil ma'kuli wasyurbi faqat. Bukanlah puasa ni kita tinggal makan minum saja dak. Puasa ni kena berlainan dengan orang buka Islam. Orang lain dia ada, kau tak makan ke apa dia berok. Kan nak wia panggil hun molek, nak jaga suka pak dia berok. Berok panggil kan nak pesak esok. Nah, nak pesak lagi buat mau pesak. Berok waktu malam, berok waktu mana tu berok makan minum ya. Tapi dalam Islam ni puasa dia ni bukan berok makan minum. Puasa yang sebenar ni al-imsak an kulli ma yakrahuhu Allah Subhanahu wa taala. Al-imsak hak sebenar ni, puasa sebenar ni mana al-imsak an kulli ma yakrahuhu Allah Subhanahu wa taala. Kita puasa tinggal segala hak Tuhan larang. Tuhan larang mata kita jangan tengok gapo, puasa. Telinga jangan dengar gapo, puasa. Mulut jangan kecek gapo, puasa. Tangan kita jangan rejamah gapo, puasa. Puasa segala-gala hak Tuhan larang. Tak kira waktu siang hari malam apa, tak kira. Sebab tu kalau kita puasa tak ada masuk dalam ketika hak tu, nah hati tu tak terima. Tuhan tak ketika saya dah puasa hak dia lah mana? Puasa hak Tuhan ni, nah al-imsak an kulli ma yakrahu Allah, tinggal segala apa yang Tuhan larang. Tu makna puasa yang sebenar. Ni masuk ketika tu barulah kita ni orang dapat syahsyanah. Tidak saja masuk sanam saja. Nah tu baiknya saja, tak ada boleh gapah habuk. Nah, kemudian pula bila kita iftar, Nabi kita kata kena awal-awal iftar. Bila tahu yakin kata, nah matahari dah jatuh, siapa waktu buka puasa kena buka, jangan buat lengah-lengah nyawa main. Nah, sebab tu nah Nabi kata la yazalun nas bi khairin ma ajalul fitr. Manusia duk ala kebaikan sokmo, dak Tuhan catat sokmo orang ni baik-baik, boleh pahala sokmo dia. Boleh rahmat Tuhan sokmo, boleh magfirah daripada Allah sokmo, selama mana dia awal-awal buka puasa, buka saja. Segera dengan buka puasa. Kita segera buka puasa bukan kerana lapar, tapi kerana nak turut perintah Allah Subhanahu wa taala. Tu ketika hak Tuhan tu. Ketika Tuhan kata makan sahur pening. Ha, kerana Allah. Buka puasa pening, kita buat kerana Allah. Tu ketika hak Tuhan tu. Sebab kita nak masuk dalam musabaqah, masuk dalam panggil orang dekankan. We kena dengan ketika yang Allah SWT bagi pada kita. Lepas tu puasa kita ni nak we orang panggil bukan sekadar puasa boleh sedap. Nak ayat atas puasa kita nak anu boleh banyak. Kita ni puasa ni waktu dia baik, waktu dia ni sepi. Boleh puasa sehari ya, nak puasa dua kali tak boleh sehari. Semaya tak apalah, pas semaya zuhur, belum semaya zuhur, semaya sunat rawatik, lepas semaya zuhur sunat rawatik. Semaya tu semaya ni banyak. Dalam masa sehari puasa dia sesuai. Nak boleh pahala banyak, kena kopi amalan orang lain, puasa orang lain. Seperti mana Nabi kita hajar kata, man faftara saiman, siapa orang buka puasa, kana lahu mislu ajrihi ghaira annahu la yanqusu min ajri saim syai'an. Nak ayat katanya puasa pesing, kita orang buka puasa dengan harta kita, dengan wahtama kita, dengan makanan kita. Orang ni alhamdulillah ya puasa dia molek sampai 100 kanan. Kita boleh 100 kali sepuluh dia, kopi amalan dia. We orang buka puasa 100 orang, kita sepuluh puasa 100 kali puasa, sepuluh puasa 1 hari. Pas kalau sehari kita 10 we orang makan, 10 orang makan, we buka puasa kerana kita 30 hari 300. Supaya kita puasa 300 hari dah. Puasa 30 hari. Nah, ya ta pahala berganda kalau kita we orang tu buka puasa dengan hasil kita dengan harta kita. Kemudian pula nah kita waktu qiyam.
Qiyam pun kena jaga juga. Nabi kata man qama ramadhana imanan wahtisaba ghufira lahu ma taqaddam dhanbi. Tiap semayam malam witno dengan ketika hak Tuhan letak, Tuhan akan apung segala dosa dia. Puasa apung Tuhan apung dosa dia juga. Nah, siang hari Tuhan apung segala dosa kita lepas. Malam apung dosa kita lepas. Mana dosa kita terampung? Mana Tuhan apung dosa kita? Allah apai kat bro. Pelangguan kau tu hai apai. Pelang kun kau tu hai apai ในสิ่ง ที่ เรา เคย ก่อ บาป nah ที่ ผ่าน มา hak kita buat benda lepas dah. Nah, ayat kata benda belah ni saat ni tu kita kena buat. Semaya ni kena semaya, kena ikut imam, wis sudah sekali imam. Seperti Nabi ayatlah hadis sahih mengatakan, man qama ma'al imam hatta yansarifa kutiba lahu qiyamul lailatihi. Orang semaya sekali ngata imam, sudah ngata imam, ditulis seperti orang yang semaya sepenuh malam. Jadi nak ayat katanya, kalau orang semaya 20, kita semaya tu baik lapar saja perih kita. Orang semaya lapar sebelah rakaat, kita semaya sudah witir sekali kata imam. Sebelah sekali kata imam. Jangan semaya lapar, nanti nak klik semaya witir karir, buat pandai sendiri. Tak turut ketika dia panggil. Nah, tak turut ketika. Hak Nabi letak. Nabi kata, mung kena semaya sekali kata imam, sudah kata imam. Wih sudah witir kata imam. Lepas tu, Tuhan nak bagi pahala pada kita, supaya kita semaya baik pada waktu naik jatuh matahari dengan siapa? Naik fajar. Waktu tu hai bagi pada kita. Nak ayat tadi pahala tak beti-beti. Ambil pada waktu mengorek siapa waktu subuh tu hai pahala pada kita. Sehari puasa dah kita mari semai Jumaat boleh pahala puasa, kita masuk jambai boleh pahala puasa, kita baca Quran boleh pahala puasa, kita jalan boleh pahala puasa sebab kita puasa. Malam pula kita tidur boleh pahala semaya. Nah, kita makan boleh pahala semaya sebab kita semaya kena ketika hatu helta. Semaya sudah ngata imeh. Yang awak pandai kata, eh nanti semaya witi malah kare. Semaya lapai adi, kau kira. Semaya tahjud malah. Semaya tahjud, semaya lagi. Tak ada masalah apa. Sudah semaya witi. Nah, tapi bila kita lepas pada tu, kita semaya dua. Dan yang semaya tiga lah. Sebab Nabi tak boleh semaya witi dua kali dalam masa semalam. Nah, tu kena pakat jaga situ. Kamu doa banyak pada Allah SWT tu. Hai terima doa kita. Nah, pada waktu Ramadan ni. Nah, waktu yang tu hai terima doa kita. Tilawatul Quran, baca Quran yang banyak. Nah, bab bulan ini bulan Quran, syahrul Ramadan alladhi unzila fil Quran, bulan Quran. Tuhan mula dengan syahrul Ramadan alladhi unzila fil Quran, bulan Quran bulan Ramadan. Sebab tu tak. Nah, tak kena kalau kita tak baca nah Quran tu. Dan juga kita kena yakin katanya satu malam dalam bulan Ramadan ni adalah Lailatul Qadri khairu min alf syahrin. Malam yang highlight sekali malam ini Tuhan waktu wong malaikat semua. Nah, tak izin semua malaikat boleh turun gicia. Gicia manusia duduk berlomba. Nah, menggicia boleh malaikat semua tu. Satu kali dalam masa setahun malaikat tak izin we turun mari cia orang berlomba. Orang duk musabaqah. Macia putihkan kanan dengan Ramadan. Semua malaikat turun habis. Hingga siapa Jibril ni dia tak turun. Nah, kerja dia habis dah. Sebab kerja dia turun wahyu pada nabi-nabi. Bila nabi dia inqita', nabi tak ada dah nabi. Nabi kita kata la nabiyya ba'di, tidak ada nabi selepas padaku, maka Jibril tak turun dah. Tapi kita turun semalam Mei dalam masa setahun iaitu malam Lailatul Qadri. Turun malam tu mari cia juga. Jibril mari cia orang berlomba juga. Pakai tidur malam tu dah nak kata dah. Sebab tu jangan tidur sikit ya di Ramadan ni. Tak tahu malam mana, malam tu Tuhan awi pada kita Lailatul Qadri. Nah, sebab tu 10 hari akhir ni kita pakai i'tikaf supaya taharrau Lailatul Qadri. Nah, dengan cara kita i'tikaf di masjid, di masjid-masjid. Nah, supaya kita dapat Lailatul Qadar. Bukan ikut cari ikut patah, cari ikut pohon kayu tu dak Lailatul Qadar ni. Memang cari sujud. Nah, Tuhan nak bagi pada kita pahala orang buat nah semalam ni dapat orang panggil nah seperti beramal nah 1000 nah 1000 alfu syahrin 1000 bulan. Nah, 1000 bulan. Mana 84 tahun lebih lah. Hak kita paling bimbang sekali sinar Jumaat dia rahmati sekali. Nah, yang dihormati sekalian. Yang ayat katanya, hak kita bimbang sekalinya, takut tak ada boleh gapa habu. Yang Nabi kita kata, nah, rubbas sa'imin laisa lahu min siyamihi lal jum. Orang puasa tak ada boleh gapa habu kecuali lapar. Itu kita bimbang sekali. Nah, takut tak ada boleh kanan gapa habu berlomba kita ni. Boleh lapar sah. Ha tu kita bimbang letih nak lari lepada tak ada boleh rawan gapa habuk. Waktu pula rubbaqa'imin laisa lahu min qiyami illa sahar.
diri malah tak ada boleh gapo-gapo kecuali jaga malah tu oleh pada tak ada boleh lawan sikit habuk hidup main tak tahu kata gapo-gapo tak ada tu ketika tu helta. Dan sebab itulah kita kena pakat jaga, kita paling malu sekali yang Nabi kita royak kata raghima anfu man dakhala alaihi ramadan thumma lam yughfar lah, paling malu sekali kita mati sok kita dah bulan Ramadan ni duk sekali remo masuk kengkan sekali remo bulan Ramadan. Nah tapi nah pogang hidung kita tu hai tak apung dosa kita wala sedikit. Itu paling rugi sekali. Sebab tu nah marilah kita nah tu ketika tu hai letak bulan Ramadan kita beramal dengan sebanyak mungkin supaya Allah SWT dapat wirahmat pada kita dan keampunan pada kita. Akhir sekali we dapat kita itqu minanat, berjaya kita merdeka daripada api neraka. Auzubillahi minasyaitonir bismillahirrahmanirrahim wal asri innal insana lafi khusr illal ladzina amanu wa amilus salihat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw sabr. Barakallahu li wa lakum fil qur'anil azim wa nafa'ni wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim. Aqulu qala hadza wa astaghfirullah li wa lakum wa afawwidu amri ila Allah innallaha basirun bil ibadi wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا وحبيبنا المصطفى محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. أوصيكم وإياكم بتقوى الله عز وجل فقد فاز المتقون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم الأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات وقاضي الحاجات. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. اللهم أعتق رقابنا ورقاب آبائنا ورقاب أمهاتنا ورقاب أجدادنا ورقاب أولادنا ورقاب أزواجنا ورقاب إخواننا ورقاب ذرياتنا من النيران برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطيكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.